Would you kita ambil gambar? Okay, jom. Alright, nice. Okay, buka Android you and hantar. Post dalam Instagram tau. Okay. Tak caption, aku cinta kamu sangat. Hashtag relationship, hashtag boyfriend girlfriend, hashtag I love you couple, hashtag happy couple, hashtag I love you so much. I love you so much. Okay sayang, I dah post lah. Okay, sekarang you post pula kat IG you. Kenapa pula I nak post? You tahu kan, I ni kan artis. Mana boleh I nak post sama-sama kita macam mana? Kita friends, I lari apa semua. Diorang tahu I ada boyfriend macam mana. Nanti I nak keluar mana-mana. Nak pergi mamak, nak pergi mana-mana. Nak berjalan dengan you semua. Dan diorang tahu dah ada boyfriend I. Macam mana ni? You. Yeah. Asyik phone je. Bagi I tengok je. I nak check Instagram you kejap. Ni siapa ni yang you like ni? Ini pun you like juga. Ini. Eh, banyak je perempuan you like. Siti Nohalisa pun you like. Diorang ni kalau buat I lah, biarlah dekat I. IG I kan, I tak pernah kacau IG you. Mana boleh? Kena, I like you, block diorang semua. I tak block. Block I seorang je, okay? You, I lapar lah, nak makan mana ni? I tak kisah, I ikut you je. I ikut I kenapa pula? Semua benda ni ikut I. You lah decide. You, I nak keluar dengan kawan I jap ni. Oh, okay. Oh, I tu perempuan tau. Dia tu ex I. I masih sayang kat dia. Okay. I ada plan nak kahwin dengan dia, nak ada cucu sama-sama. And kita orang plan nak jadi ke jannah. Okay. You, I nak keluar dengan kawan I jap eh. Nak keluar kawan you? Habis I ni siapa? Ha? I ni siapa? You ni girlfriend I lah. Kalau I girlfriend you, kenapa you nak keluar kawan you? Ha? Ha? Kau nak keluar ke nak? Kau nak keluar ke nak? Babe, I nak keluar jap eh. Nak keluar ni sekarang? Yeah. Okay, you dah basuh muka tak, baby? Dah pergi gigi semua? Baby, okay, nanti keluar nanti. You zip macam ni, baby. Nanti you sejuk. I tak nak you sakit-sakit macam ni. Tapi you sakit, nanti I yang sedih. So, I tak sanggup nak tunggu you sedih macam okay, tu. Okay, so, okay, kalau okay, you, okay. Baby, I'm not done yet. I'm not done yet. Okay, lepas tu, semua make sure you zip tu. Nanti I tak apa-apa lagi tengok you. Dah lah miskin. Duit tak ada. Top up pun I tanggung tau. Huh? Eh, kalau I nak kahwin, I tak nak kahwin lah dengan lelaki macam ni. Okay, let's see. It's the one and only Ego Double G. No, abang WhatsApp cucu-cucu kita. Apa yang cucu-cucu lah abang pun? Abang kata abang bini di masjid, di main Quran, baca Quran, semayang kosa dengan tua-tua ni. Buat main banyak dengan sikit, bukan apa. Dia WhatsApp-WhatsApp ni semua ni duniawi tau tak? Oh, abang. Ni, saja duduk dia perempuan tu. Abang dah tujuh puluh tahun dah lah. Tujuh puluh tahun tak boleh gatal. Tapi sekarang ni, umur 40 ke 50 ke 70 ke ni gatal lagi. Tak boleh kan? Perempuan ayah. Oh, aku dah. Oh, aku dah. Oh, aku dah. Oh, aku dah. Ya Allah, nak kira. Jangan banyak kisah curang tau. Lu jangan berani-berani curang sama gua tau. Cerita. Eh, kalau lu curang, ha? Lu punya aset tu, gua kasih makan anjing tau. Ha, bila dia curang makan di berak itu tai ah, bagi masuk dalam mulut lu tau. Ha?